Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera. Berjumpa lagi dengan saya, Cikgu Wan Zamzarina dalam kelas PDPR Bahasa Melayu Tahun 6. Tema yang kelima, Pupuk Perpaduan. Unit 13, Formula Perpaduan. Dalam tajuk, Hari Keluarga Kampung Sejahtera dalam standard pembelajaran 5.2.2. Dari segi standard kandungan 5.2 ini kita akan memahami dan menggunakan pembentukan kata yang sesuai dalam pelbagai situasi dengan betul. Dari segi standard pembelajaran 5.2.2 kita akan memahami dan menggunakan pelbagai jenis kata ganda dalam pelbagai situasi dengan betul. Dari segi objektif pada akhir pengajaran dan pembelajaran murid dapat Bercerita dengan menggunakan kata ganda berdasarkan tiga bahan grafik dengan betul. Dari segi kriteria kejayaan, murid dapat bercerita dengan menggunakan kata ganda berdasarkan dua daripada tiga bahan grafik dengan betul secara individu. Mari kita belajar kata ganda. Murid-murid boleh buka muka surat 78 dalam tajuk Hari Keluarga Kampung Sejahtera. Okey, baiklah murid-murid di belakang cikgu ini ialah paparan teks yang terdapat di dalam buku teks kalian. Jadi mari kita baca dan kamu boleh merujuk buku teks masing-masing. Okey, sudah bersedia? Hari Keluarga Kampung Sejahtera. Penduduk Kampung Sejahtera telah mengadakan majlis sambutan Hari Keluarga di kampung mereka. Majlis tersebut telah diadakan di Dewan Masyarakat Kampung Sejahtera. Dalam majlis tersebut, Penduduk kampung yang terdiri daripada pelbagai kaum berkumpul dan beramah mesra. Majlis yang diadakan setiap tahun itu amat sesuai untuk memupuk perpaduan kaum. Majlis Hari Keluarga Kampung Sejahtera diadakan secara besar-besaran. Para tetamu yang hadir terdiri daripada pelbagai kaum seperti Melayu, Cina, Kadazan Dusun, Murut dan Bajau. Selain itu, saudara mara, rakan-rakan dan jiran tetangga turut hadir. Para tetamu dijamu dengan makanan yang enak-enak seperti kuih muih dan lauk pau. Okey, murid-murid. Dalam teks yang kita baca ini tentang amalan yang sering dilakukan oleh penduduk kampung sejahtera. Iaitu mereka mengadakan majlis sambutan Hari Keluarga. Ya, Hari Keluarga ini bertujuan untuk memupuk ya, memupuk sikap kenal mengenal beramah mesra dan mengeratkan hubungan dan perpaduan dalam kalangan kaum. Ya, majlis ini diadakan secara besar-besaran. Ya, maksudnya ramailah tetamu yang hadir pada majlis tersebut yang terdiri pada kaum Melayu, Cina, Kadazan, Dusun, Murut dan Bacau. Ya, mereka telah dijamu dengan makanan yang enak-enak. Ya, begitu juga dengan lauk pauknya yang enak-enak belaka. Jelasin murid-murid. Dan jika kamu perhatikan dalam teks ini, terdapat tulisan yang berwarna merah. Ya, Besar-besaran, tetamu, saudara mara, rakan-rakan, tetangga, enak-enak, kuih-muih, lauk pauk. Ini merupakan kata ganda. Ya, Tentu kamu pernah dengar ya kata ganda ya. Mari kita ulang balik apakah itu kata ganda. Okay. Kata ganda ialah proses mengulang sesuatu perkataan sama ada secara seluruh atau sebahagian tertentu dengan imbuhan atau tanpa imbuhan. Ya, kata ganda. Senang je nak mengenali kata ganda. Dia mesti ada tanda sempang. Jenis-jenis ya. kata ganda. Kita dapat empat kata ganda penuh, kata ganda separa, kata ganda berimbuhan, kata ganda berirama ataupun berentak. Okey. Kita lihat ya contoh. Kata ganda penuh ataupun seluruh. Kata ganda ini bermaksud seluruh perkataan diulang tanpa mengalami perubahan bunyi atau bentuk sama ada berimbuhan atau tidak. Maksudnya perkataan itu, itu diulang penuh. Contoh, ya meja-meja, anak-anak, obor-obor, ya. Kalau ada terbitan, bukusan-bukusan, soalan-soalan, ya. Begitu juga kalau ada imbuhan, biji-bijian, bayang-bayangan, ya. Kalau majmuk, rumah-rumah teres, guru-guru besar. Ini contoh kata ganda penuh kat rumah. Kamu boleh fikirkan apa dia kata ganda penuh yang sesuai untuk kamu lihat di sekeliling kamu dan kamu sebut sambil-sambil itu kamu sebut untuk menamakan ia sebagai kata ganda penuh. Okey, yang kedua kata ganda separa. Ya, menggandakan sebahagian daripada kata dasar. Penggandaan melibatkan suku kata pertama kata pada dasar. Ya, kata nama separa terbentuk daripada kelas kata nama saja. Contoh, benang-benang, berbenang. Benang, Dalu-dalu, dedalu. Kisi-kisi, kekisi. Bola-bola, berbola, labi-labi, lelabi, gendang-gendang, gegendang, biri-biri, berbiri, jentik-jentik, je jentik, jente. pohon-pohon, pepohon, ya. Separa ni diambil suku kata yang pertama kata pada dasar tu. Kita gandakan, ya. Ini contoh kata ganda separa. Seterusnya, kata ganda berimbuhan, ya. Kata ganda ini menerima imbuhan sama ada awalan, akhiran, apitan, sisifan. Ia boleh berlaku pada kata nama, kata kerja, kata adjektif dan kata keterangan. Contoh, berayun-ayun, bertalu-talu, mengais-ngais, teresak-esak, terkapai-kapai, berbuai-buai, menderu-deru, meronta-ronta, tersipu-sipu. Ya, banyak lagi kata ganda berimbuhan, kamu boleh Fikir-fikirkan di rumah untuk mengingat balik apakah kata ganda berimbuhan. Okey, seterusnya, kata ganda berirama atau berentak. Ya, kata ganda ini digandakan mengalami perubahan bunyi. Ya, kata ganda berirama terbagi pada tiga kategori. Persamaan bunyi pada suku kata awal perkataan. Contoh, sayur mayur, lauk pauk, kuih muih. Ya, jika bernama sayur, mayur, lauk pauk kuih mui. Kepersamaan persamaan bunyi pada suku akhir perkataan contoh segar bugar, haru biru, lintang pukang. Dan persamaan bebas itu riuh rendah, ulang alik, rempah ratus. Okey, ini contoh kata ganda berirama atau berentak. Okey, sekarang tugas kita dan aktiviti pertama kita perlu bercerita Berdasarkan grafik yang diberikan tadi, kita perlu menyambung cerita tadi tentang penduduk kampung sejahtera. Ya, Kita bercerita dalam bahasa dasar grafik ini, kita perlu masukkan kata ganda yang bersesuaian. Kita kamu lihat grafik sini, ya, ada perkataan apa? Tetamu, mungkin hari ini kita panggil tetamu. Bersalam-salaman boleh. Ya, Kita guna, senaraikan dulu kata ganda yang bersesuaian. Di dalam teks ni, ramah mesra. Jadi daripada perkataan itu kita bina cerita. Ya. Para tetamu hadir dengan keluarga masing-masing. Ada yang membawa anak-anak, adik-beradik dan saudara mara. Mereka berbual-bual mesra sambil berkenal-kenalan dengan lebih rapat lagi. Sikap ramah-tamah dan hormat-menghormati terjalin antara mereka perkataan yang berwarna merah ini ialah kata ganda. Ya, tetamu kata ganda separa, masing-masing kata ganda penuh, anak-anak kata ganda penuh, adik-beradik kata ganda berimbuhan, saudara mara kata ganda berirama, berbual-bual. Ya, kata ganda imbuhan berkenal-kenalan, kata ganda berimbuhan, ramah tamah, kata ganda berirama, hormat menghormati, kata ganda berimbuhan. Ya. Jadi dalam cerita ini kita perlu meletakkan kata ganda yang bersesuai berdasarkan grafik. Okay, kita teruskan grafik yang kedua. Okay, jika kamu lihat di sini, dia mampakan gambar lauk pauk. Betul? Lauk pauk, kuih muih, enak-enak. Ya, kita boleh gunakan perkataan enak-enak untuk kata ganda bagi makanan. Ya. Jadi apa cerita yang sesuai? mereka menikmati hidangan yang disediakan dengan berselera. Lauk pauk dan kuih muih terhidang di atas meja. Cuadah yang disediakan enak-enak berlaka. Setiap tetamu yang hadir mencuba pelbagai makanan yang dihidangkan. Ya, ini biasalah kalau kita adakan jamuan hari keluarga mesti ada pelbagai jenis cuadah yang menarik perhatian tetamu yang hadir untuk menikmatinya. Jadi dalam majlis ini juga mereka telah menyediakan lauk pauk dan kuih muih yang enak-enak dan telah dijamu kepada tetamu yang hadir. Jadi kita lihat grafik yang seterusnya. Okay. Jika kamu lihat, -lihat grafik, kelihatan mereka berbuah-buah, bergelak tawa, ya, ramah mesra, berkenal-kenalan. Itu antara kata ganda yang boleh kita masukkan ke dalam cerita pada bahan grafik yang seterusnya. Para tetamu makan-makan dan minum-minum sambil bergelak tawa berkongsi cerita. Sebelum pulang, mereka bersalam-selaman sesama mereka. Mereka berasa sungguh gembira kerana dapat beramah mesra dan menjamu selera. Okey, ada beberapa perkataan kata ganda yang kita masukkan dalam cerita ini iaitu tetamu, makan-makan, minum-minum, bersalam-selaman, sesama. Ya. Yeah. Jadi perkataan-perkataan ini merupakan kata ganda yang bersesuaian berdasarkan grafik. Ya, dalam majlis ini kelihatan mereka sedang berbual-bual ya, sambil makan dan minum bersama-sama berkongsi cerita. Ya, inilah tujuan sesuatu majlis hari keluarga itu diadakan ya untuk mengeratkan siratu rahim dalam kalangan penduduk kampung di kawasan tersebut. Okey, murid-murid bagaimana kita menggunakan kata ganda dalam cerita berdasarkan grafik. Okey, kita teruskan. Aktiviti yang kedua, kita perlu memberikan respon menggunakan kata ganda yang bersesuaian. Okey, kita lihat soalan. Mengapakah kamu suka menghadiri majlis hari keluarga, Amar? Saya suka menghadiri majlis hari keluarga kerana... Kamu perlu nyatakan sebab. Kenapa? Kalau kamu sebagai Amar kenapa kamu suka menghadiri hari keluarga tersebut. Semua orang ada pendapatnya masing-masing. Mari saya kongsikan ke pendapat yang bersesuaian. Saya suka menghadiri majlis hari keluarga kerana saya dapat berjumpa dan berbual-bual dengan rakan-rakan dan saudara mara. Selain itu, saya akan dapat menikmati makanan yang enak-enak seperti kuih-muih tradisional dan lauk-pauk yang beraneka rasa. Ini merupakan pendapat ataupun respon yang bersesuaian dengan kehendak soalan. Okay, ya. Terdapat beberapa kata ganda telah letakkan dalam respon tersebut. Berbuah-buah, rakan-rakan, sedara mara, enak-enak, kuih, muih, lauk pauk Ya. Yeah? Okay, kita teruskan. Okay, ini ialah latihan kata ganda secara interaktif yang murid-murid boleh klik link di bahagian penerangan video di bawah untuk menjawab. Kata ganda, kata ganda diberikan sama ada ia terdiri daripada kata ganda penuh, separa, kata ganda berirama ataupun kata ganda berimbuhan. Cuba lihat berapa banyak markah yang boleh murid kutip daripada soalan interaktif ini. Ya, Jika murid-murid tidak mempunyai data, murid-murid boleh membuat kerja ini di dalam lembaran dan tanpa pada buku tata bahasa yang cikgu tetapkan dalam modul. Okay, mari kita kongsikan nilai murni. Dalam tajuk kita pada hari ini iaitu hormat-menghormati antara satu sama lain dalam hidup bermasyarakat. Ya, kita mesti sentiasa menghormati budaya, adab sesuatu kaum supaya ia boleh mengeratkan ukhwah antara kita. Kita perlu menjalankan aktiviti yang boleh mengeratkan hubungan antara satu sama lain di samping kita dapat mengenali adab dan budaya orang lain. Jelas si murid-murid. Jika jelas, cikgu harap kamu dapat melakukan tugas yang cikgu harapkan ini. Dan kita akan berjumpa dalam video yang seterusnya. Ingat, anda belajar, anda hebat. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.